Al-Quran bilang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, orang ini ya Rob, kalau aku cegah ketika malam tidur ya Rob, ya, dia baca Quran terus ya Rob, baca ana terus, ya, maka biarkan aku memberikan syafaat kepadanya. Maka kata Rasulullah, maka kedua-duanya ini dibolehin nyafaatin hamba ya. Kata Nabi SAW, bukanlah satu huruf itu, alif lam mim itu satu huruf, bukan. Tetapi alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, dan mim itu satu huruf. Ada yang baca Al-Quran itu cepet-cepet, dan juga ada orang yang baca Al-Quran itu dengan pelan-pelan, tapi sambil mentadabburi makna isi dalam Al-Quran tersebut. Menurut ente lebih afdol yang mana tuh di antara dua orang yang tersebut? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di episode kali ini kita bakalan membahas tentang keutamaan Al-Quran. Bukan cuma sebagai bacaan harian kita, tapi juga sebagai pedoman hidup bagi kita. Sekarang Ane udah ditemenin dua narasumber luar biasa, Muhammad Afif Rafiuddin dan juga Muhammad Syafiq. Yang satu dari Indonesia, yang satu dari Malaysia. Masya Allah nih, udah lintas negara sekarang Ariba TV mainnya, Pip. Biasanya Indonesia dan Malaysia dipertemukan di ajang sepak bola. Kali ini kita dipertemukan karena Al-Quran, Masya Allah. Ada kemajuan dikit. Iya, Alhamdulillah. Ada kemajuan untuk agama. Sebelumnya gimana kabarnya Apip, Syafiq? Alhamdulillah. Puasa di Yaman ini, Masya Allah, tabarakallah. Panas gak puasa di Yaman? Sama aja pakai di Indonesia. Tahun ini sih masih terasa dingin ya. Tapi kalau tahun-tahun kemarin tuh, panasnya, Masya Allah, tabarakallah. Dan juga ketika kita puasa di sini tuh dari segi kegiatannya itu udah kayak macam zaman Nabi. Kenapa tuh? Ya, jadwalnya semua padat. ibadah padat semuanya. Dari bangun tidur sampai tidur lagi. Beda banget sama di Indonesia ya. Ya beda. Dari menu bukanya juga kadang kita di sini cuma pakai sambosa sama kurma doang sama. Itu nikmatnya berbuka emang. Iya. Nah nih Beb, ngomong-ngomong soal Ramadan. Bulan Ramadan ini sering disebut sebagai bulan Al-Quran. Tapi kenapa sih nggak disebut sebagai bulan puasa aja, Beb? Jadi bulan Ramadan ini disebut dengan bulan Al-Quran karena Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surat Al-Baqarah yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran. Maka dari itu, ya, bulan Ramadan ini udah masyhur dah bulan Al-Quran. Di situ tadarus, kegiatan Al-Quran dibanyakin, ya karena firman Allah Ta'ala itu. Aneh penasaran, Beb, dengan proses turunnya Al-Quran ke muka bumi ini. Apakah Allah menurunkan Al-Quran itu langsung tiba-tiba sekitab gitu ada Al-Quran di dalam bumi ini, atau ada perantara-perantaranya? Itu gimana, bisa diceritain gak tuh, Syafiq? Baik. Jadi Al-Quran ini sebenarnya, Rafli, dia turun secara berperingkat. Al-Quran tidak diturunkan sekaligus dari langsung gitu semuanya. Ya. Nanti ke depan saya akan Al-Faqih akan ceritakan yang lebih detailnya. Jadi sekarang ni kita ceritakan tentang fasa penurunan Al-Quran itu sendiri. Proses Al-Quran itu. Jadi kata Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surat Al-Baqarah, seperti mana ayat yang Afif telah bacakan tadi, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Nah, kemudian Allah kata apa? Bulan Ramadan ini ialah bulan yang mana diturunkan di dalamnya itu Al-Quran. Baik. Kemudian kita macam mana soalan bagaimana, apa dalil yang saya cakapkan bahawasanya Al-Quran itu turun berfasa? Jadi disebutkan di dalam tafsir Jalalain bahawasanya Al-Quran itu diturunkan daripada Lauh Mahfuz sampai ke Baitul Izzah, iaitu langit dunia. Kemudian barulah fasa yang ketiga, barulah turun malaikat Jibril bawa Al-Quran itu sedikit demi sedikit sesuai perintah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian Al-Quran ini
antara firman ataupun antara dalil yang mengatakan lagi bahawasanya Al-Quran ini daripada Lauh Mahfuz. Di dalam suratul Buruj kata Allah Subhanahu Wa Taala kata apa? Fi lauhin mahfuz. Fi lauhin mahfuz. Fi lauhin mahfuz. Baik. Jadi kesimpulan di sini kita boleh menyimpulkan bahawasanya Al-Quran ini ada dalam 3 fasa. Yang pertama dari Lauh Mahfuz berdalilkan firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam suratul Buruj fi lauhin mahfuz. Yang kedua daripada Lauh Mahfuz sampai ke Baitul Izzah. Kemudian daripada Baitul Izzah fasa yang ketiga malaikat Jibril bawa daripada Baitul Izzah sampai kepada dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, di sini ada persoalan. Bilakah Al-Quran diturunkan? Kapan ya? Kapan? Kalau di bahasa Malaysia mungkin bila, tapi kalau di bahasa kita kapan? Bila Al-Quran diturunkan? Jadi berdalilkan firman Allah Subhanahu Wa Taala, Allah kata inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah kata inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran ini di malam Lailatul Qadar. Juga disebutkan lagi di dalam suratul Dukhan. Allah kata inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ai Lailatul Qadar. Bila Lailatul Qadar? Di dalam bulan yang kita sedang berada ini, bulan Ramadan ini. Ramadan ini. Naam. Insyaallah. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada kita katakan tadi bahawasanya Al-Quran itu diturunkan di malam Lailatul Qadar. Jadi ulama membahaskan bila tarikh malam bila tarikh Al-Quran itu diturunkan, yang mana Allah menyatakan bahawasanya Al-Quran itu diturunkan di malam Lailatul Qadar. Ulama bahas bila. Jadi ada khilaf di sini. Ada 2 qaul. Yang pertama mengatakan bahawasanya pada malam 17 Ramadan. Yang mana sering masyhurlah kita di Indonesia ataupun di Malaysia meraihkan hari nuzul Al-Quran itu pada malam 17 Ramadan. Pada hari 17 Ramadan. Dan ada satu qaul lagi menyatakan bahawasanya hari turunnya Al-Quran itu pada 24 Ramadan. Ada 2 jadinya ada ya. Ada 2 qaul. Tetapi yang masyhur tetap yang 17 Ramadan. 17, yang mana kita sambut di Indonesia ataupun di Malaysia. Baik. Kemudian ini sebagai faedah ya, penambahan. Al-Quran wahyu pertama yang Allah titipkan kepada Nabi SAW iaitu surah Al-Alaq. Surah Al-Alaq daripada ayat 1 sampai 5. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana ila akhiril ayah lah. Daripada 1 sampai 5. Kemudian apa surah terakhir yang diturunkan? Ikhtilaf juga, Ustaz. Ikhtilaf juga. Iya. Ada yang bilang surat Al-Maidah, ada yang bilang Ayatul Kalalah. Dan antaranya qaulnya lagi mengatakan bahawasanya Al-Quran itu diturunkan akhir ayat yang diturunkan kepada Nabi SAW itu ialah surah Al-Baqarah ayat 178 hingga daripada ayat 278 hingga ayat 281. Jadi ini ayat yang terakhir diwahyukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita bayangkan Al-Quran yang lebih daripada 400 muka surat itu, daripada surah Al-Fatihah sampai kepada surah An-Nas, agak-agak bila tempoh yang diperlukan, waktu yang diperlukan itu sangat lama ya. Jadi kata sebahagian ulama bahawasanya tempoh Al-Quran itu sendiri diturunkan mengambil masa takriban lah kita kata 23 tahun. Masya-Allah. 23 tahun Al-Quran itu proses penurunan tu. Kerana Al-Quran diturunkan sikit per sikit, kan? Jadi langsung ya. Ada lagi pembahasannya di sini. Ada 3 lagi. Asbab kenapa ayat itu diturunkan. Baik, tadi kita dah bahas tentang ayat pertama yang diturunkan. Ayat yang terakhir diturunkan. Kemudian kita bahas lagi berapa tempoh waktu Al-Quran itu diturunkan.
Bagaimana Baik. cara Al-Quran itu diturunkan? Ya. Sekarang ada 3 lagi asbab kenapa Al-Quran itu diturunkan. Yang pertama, Al-Quran itu diturunkan kerana apa? Kerana berdasarkan peristiwa. Berlaku peristiwa, wahyu turun. Seperti apa? Seperti peristiwa Fathul Mekah. Ayo. Seperti peristiwa Fathul Mekah, Allah firman apa? Idza jaa nasrullahi wal fath. Berdasarkan apabila berlaku peristiwa, turun wahyu. Yang kedua, kata ulama, tiada sebab yang khusus Al-Quran itu diturunkan. Yang kedua, tiada sebab yang khusus Al-Quran itu diturunkan. Dan yang ketiga, sebab yang terakhir, antara sebab yang terakhir, Al-Quran itu diturunkan kerana apabila orang-orang menanyakan persoalan kepada Nabi SAW dan Nabi tidak dapat jawab persoalan tersebut. Jadi dari situlah turunnya wahyu. Seperti contoh apa? Di dalam Al-Quran Allah menyebutkan di dalam suratul Kahfi, yas'alunaka 'an dzil qarnain, kata orang-orang orang-orang menanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini Allah rakamkanlah di dalam Al-Quran. Yas'alunaka 'an dzil qarnain. Mereka menanyakan tentang perihal-perihal Raja Zulkarnain ini ataupun peristiwa apa yang ada di dalam Zulkarnain. Nabi tak tahu. Nabi bukan hidup di zamannya Raja Zulkarnain tersebut. Jadi Allah turunkan wahyu ketika itu. Katanya kul sa'atlu 'alaikum minhu dzikra. Sekejap lagi aku akan ceritakan. Allah firman, Allah suruh Nabi SAW, kul sa'atlu 'alaikum dzikra. Sekejap lagi aku akan menceritakan kepada orang yang menanyakan itulah. Baik. Kemudian ada soalan. Timbul persoalan. Mengapa Al-Quran itu turun berperingkat? Berproses. Maksudnya Berproses. Proses. Enggak langsung tes. iya. Ayo. Kenapa Al-Quran itu turun secara berperingkat? Bertahap. Bertahap. Ayo. Jadi biar pemirsa Indonesia ini pada paham juga. ya. Jadi ada jawapan, Rafli? Enggak ada. Rafli? Atau Ya tahu. Baik. Jadi persoalan ini pun sebenarnya dah lama, 1400 tahun yang lalu telah dipertanyakan oleh orang-orang musyrikin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini antara apa? Macam kita cakap tadilah, sebab yang ketiga itu turun kerana pertanyaan orang yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tahu jawapan tu. Maka turun wahyu. Baik. Kemudian orang kafir musyrikin tanya, yang Allah rakamkan di dalam Al-Quran firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laula nuzzila alaihi al-Qur'ana jumlah wahidah. Tanya orang musyrikin kepada Nabi SAW, laula nuzzila alaihi al-Qur'ana jumlatan wahidah. Kenapa Al-Quran itu tidak diturunkan Langsung semua gitu. jumlah wahidah, sekaligus turun? Kemudian Allah berfirman, kadzalika linusabbit fuadak. kadzalika linutsabbita bihi fuadak. Linusabbita bihi fuadak. Kerana apa Al-Quran itu diturunkan? Untuk apa? Warattarnahu tartila. Untuk antara sebabnya untuk sabatkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk sabatkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Al-Quran itu diturunkan sikit per sikit, maka dia akan kita kata mengkokohkan lagi lah hati Nabi SAW itu. Jadi Bisa kalau dibilang misalnya, lebih tahu maknanya jadinya gitu. ya, soalnya kan kalau misalnya diturunin semuanya jeblet langsung ke Nabi Muhammad, ketika ada peristiwa-peristiwa lain di kala Nabi itu down, ya nggak ada lagi penyemangat, ya. Benar. kan? Jadi Lisabbita bi fuadak. Biar sikit. Nabi Muhammad itu dimantapkan hatinya. Iya, dimantapkan hati. Gitu, sama Allah Ta'ala. Jadi sebab itulah, kalau di Indonesia kebiasaannya bila waktu pas SD, contoh di Malaysia kami sentiasanya selepas habis SD tu ada kelas Al-Quran, baca Al-Quran. Ada juga di Ada juga. Tapi kayak kalau di Indonesia ngaji sore gak sih? ya di sore. Iya, Tapi ngaji mereka sore. ada juga sekarang program yang ikut SDIT, madrasah diniyah itu mereka udah ada Oh. sistem
kayak TPQ di dalam sekolah sudah ada. Oh iya. Jadi kami di Malaysia kami dulu sekolah rendah kami di SD, kami panggil sekolah rendah. Di SD itu setiap petang itu ada kelas Al-Quran. Baca Al-Quran. Jadi dari kisah Nabi SAW ini, bahawasanya Nabi diturunkan Al-Quran tu sikit demi sikit kerana untuk menguatkan lagi hati Nabi SAW. Jadi kita masa kecil-kecil dulu kan disuruh baca Al-Quran. Jadi dihantar pergi ke kelas pengajian untuk mengaji Al-Quran dan sebagainya kan. Jadi hatta guru-guru kita sendiri pun dia suruh baca dulu daripada awal Iqra, daripada ada satu Buku kayak nuskhah Iqra, namanya Iqra. Ya, di Indonesia juga ada Iqra. Di Indonesia ada Iqra, ada yang lainnya juga, Umir, Tilawati, semuanya yang buat. Jadi ada Iqra itu. Jadi yang fasa pertamanya baca Iqra dulu. Kemudian baca Muqaddam. Kemudian selepas pada Iqra itu ada nuskhah yang kedua. Muqaddam namanya. Ini levelnya tinggi dikit daripada Iqra. Muqaddam namanya. Baru habis Muqaddam itu baru Baca Quran. baca Al-Quran. Jadi kenapa sikit per sikit itu? Sama alasannya seperti mana kisah Nabi SAW itu tadi. Supaya kuat hati kita ni sebagai seorang mukmin, kan? Jadi kita mula sikit demi sikit. Daripada Iqra, kemudian Muqaddam, kemudian baru masuk Al-Quran. Hatta masuk Al-Quran pun hari ni baca satu muka surat. Besok satu muka surat baca dengan ustaz Satu ain, kalau di Indonesia biasanya satu ain, di Jawa itu satu ain. Ngajinya. Muqaddam ini juz sama gak? Termasuk juga lah, termasuklah kayak gitu. Iya, soalnya di Jakarta bacanya dari Iqra juz amma baru Al-Quran. Iya, seperti itulah. Ya. Dari Iqra atau enggak Tilawati, terus baru nanti ngaji Wadduha, ya. Dikte gitu sama gurunya. Nah, nanti baru dari satu. Ya. Jadi karena itulah supaya hati kita orang yang beriman ni lebih kuat untuk mengarungi kehidupan dan sebagainya. Kemudian soalan yang kedua. Agak panjang ini perbahasan ini. Enggak apa-apa. Kenapa? Agak menarik. Iya, harus dikupas tuntas di Sampai bulan Ramadan tuntas. Ini bulan Al-Qur'an ini. Iya. Jadi soalan yang kedua. Kenapa Al-Quran itu turunnya berfasa daripada Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah baru ke Nabi SAW? Oh, enggak langsung ke Nabi Kenapa Muhammad langsung ke SAW Nabi? Kenapa? Karena seandainya Al-Quran itu diturunkan daripada Lauh Mahfuz sampai kepada Nabi SAW, nescaya tidak akan boleh menerima. Kita tak boleh terima. Maksudnya enggak akan bisa terima kita orang. Kita tak akan bisa terima. Kenapa tuh? Saya bagi Al-Faqih ada satu hadis, saya ingat Al-Faqih riwayat Sahih Bukhari kalau tak silap, yang mana Al-Quran itu apabila Nabi sedang menunggang unta, ketika Nabi menunggang unta, wahyu turun, malaikat Jibril datang kepada Nabi, malaikat Jibril baca ayat Al-Quran, terduduk unta itu. Enggak kuat berarti ya? Enggak kuat. Nak katanya Al-Quran ini bukan perkara yang biasa-biasa, yang boleh dibuat main, yang boleh dibuat uluk-uluk, bukan. Hatta unta pun terduduk tak kala malaikat Jibril membaca ayat kepada Nabi SAW. Unta pun terduduk. Nak kata terlampau beratnya Al-Quran ini, bukan daripada secara zahiriyah itu, ayat itu, tapi ada sesuatu yang sir yang kita pun tak tahu, kan? Terduduk unta tu. Beratnya. Tapi zaman sekarang orang boleh buat main dengan Al-Quran. Boleh buat persenda, boleh buat Benar-benar. olok-olok. Iya. Kan? Boleh hina lagi Al-Quran. Jadi kalau bukan kita orang yang bermukmin, orang yang beriman ini nak mempertahankan Al-Quran itu, siapa lagi? Iya. Benar. Baik. Jadi antara kisahnya lagi disebutkan macam tadi kan unta kan. Sekarang ni sahabat Nabi. Tapi Al-Faqih tak ingat nama sahabat Nabi SAW itu siapa? Sahabat Nabi itu siapa? Al-Faqih tak ingat nama sahabat Nabi itu siapa? Nak diceritakan di sini, ialah sahabat Nabi kan, kan sayang kepada Nabi SAW, Ya, kan? Sayang, cintakan kepada Nabi. Jadi, Beriman juga ya? ya, Pasti. ada satu ketika tu ada satu majlis lah, ada satu jalsah. Iya. Jadi sahabat Nabi ni nak duduklah sebelah Nabi kan, Ya. nak duduk sebelah Nabi. Jadi kakinya ni nak di apa kita kata, dia duduk Lutut.
bersandar gini. bersandar gitu. Jadi kaki Nabi di atas kaki sahabat ini. Iya. Kayak gitulah. Kaki Nabi, kaki sahabat itu. Iya. Jadi kaki Nabi di bawah nih. Kaki Nabi di atas. Ini Oh, kaki Nabi di atas. Kaki sahabat ini di bawah. Jadi sahabat ini makruf lah. Perangnya ikut apa semuanya. Jadi orang yang kuat lah kita kata. Orang yang gagah. Jadi diceritakan juga ketika mana tengah borak-borak itu wahyu turun. Malaikat Jibril bacakan ayat Quran. Kemudian nak kata terlampau beratnya seperti mana yang kita ceritakan tadi, sahabat Nabi kita apa? Tak kala wahyu tu tadi turun tu, aku rasa macam nak patah kaki aku. Saking gak kuat ya. Saking beratnya tu. Beratnya yang Nabi pikul itu amanah Al-Quran dan suatu benda sir yang ialah ada rahsia yang kita tak tahu. Kata terlampau beratnya itu sampai terasa sahabat Nabi SAW. Kata kaki aku sampai rasa nak patah. Dan paling beratnya surat yang diturunkan kepada Nabi Muhammad tu dikatakan surat Hud. Sampai Nabi bersabda itu ketika Nabi beruban, saya Bani Hud au kama qala. Masyaallah. Saking beratnya nih Nabi sampai beruban gara-gara surat Hud. Apa tuh artinya, Ustaz? Telah membuat aku beruban surat Hud yang diturunkan Sampai beruban. beruban Rasulullah SAW au kama qala. Jadi macam kita katakan tadi Bukan hal yang remeh ini. bukan hal yang remeh. Quran ini bukan hal yang remeh. Baik, sekarang kita sampai di fasa yang terakhir ataupun faedah yang terakhir daripada persoalan bagaimana Al-Quran diturunkan. Kita dah bahas daripada awal tadi sampai kisah-kisah yang kita dah sebutkan. Jadi ini antara faedah. Kan Al-Quran kan diturunkan ayat per ayat kan. Maksudnya tak tersusun. Bukan surah Al-Baqarah dulu, bukan surah ini dulu. Jadi kadang ayat ini boleh jadi ayat ni dalam surah Al-Baqarah dulu turun. Kemudian tiba-tiba hari lainnya surah Al-Maidah pula. Jadi macam mana kita boleh dapat Al-Quran yang sekarang ini yang mana surah Al-Baqarah semua okey Tertata rapi. Ya. Berjuzuk. Berjuzuk. Ada harakatnya. Ada harakatnya. Macam mana surah Al-Baqarah ni kita jumpa bila kita baca ni pada ayat 1 sampai habis surah Al-Baqarah. Ni surah Al-Maidah sampai habis. Sedangkan Al-Quran ketika diturunkan itu tak ikut turutan. Ya. Jadi kata Syekh Nuruddin Merbuk Al-Banjari makruf antara ulama-ulama Indonesia yang menetap di Malaysia, mengajar di sana, ada juga pondok beliau di sana. Beliau menceritakan kepada kami ketika itu sebab macam mana kita boleh sebab Al-Quran itu tersusun rapi surah per surahnya itu kerana ketika malaikat Jibril menyampaikan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri, malaikat Jibril bagi tahu Nabi, ayat yang aku baca ini di dalam surah ini. Ayat yang aku baca ini dalam surah ini. Ayat aku baca ini dalam surah ini. Jadi kerana itu disusun. Maksudnya ayat-ayat yang sampai kepada Nabi itu Nabi susun. Oh ni Maidah sambung sikit sampailah habis surah itu. Sampai ke habis Al-Quran itu diwahyukan yang bertempoh 23 tahun seperti kita sebutkan tadi. Wallahu a'lam. Masya Allah, luar biasa banget ya proses diturunkannya Al-Quran ke muka bumi ini. Kata kita orang nyimaknya ini juga berat nih. Iya sebenarnya. Ya Allah. Insyaallah barakah insyaallah. Insyaallah. Nah, jangan sampai prosesnya mulia tapi cara kita memperlakukan Al-Quran itu biasa aja. Menurut antum ada gak cara atau adab dalam kita membaca Al-Quran? Adab dengan Al-Quran itu sudah pasti ada. Bahkan Al-Imam An-Nawawi di dalam kitabnya Fi At-Tibyan Fi Adabi Hamalatil Quran, beliau menyebutkan bahwasanya ijma'un nas, bukan ijma'ul ulama lagi, ijma'un nas, bahwasanya kita itu harus beradab dengan Al-Quran. Gitu. Apa aja adabnya? Ya, mungkin kita bisa dengar bahwasanya adab ketika kita bersama dengan Al-Quran itu dibagi menjadi 3. Pertama, adab sebelum membaca. Kedua, adab ketika membaca.
Terus ketiga, adab setelah membaca. Ya, adab sebelum membaca ini apa? Ya, salah satunya kita harus dalam keadaan suci. Nggak boleh dalam keadaan berhadas, berwudu. Ya, sebagaimana Allah berfirman di dalam suratul Waqiah, ya la yamassuhu illal mutahharun. Ya, nggak ada yang boleh nyentuh Al-Qur'an kecuali mereka yang suci. Ya, saking adimnya, saking agungnya. Sampai Allah sendiri yang memerintahkan bagi kita yang mau pegang Al-Qur'an, baca Al-Qur'an, hendaknya dalam keadaan berwudu. Kedua, sebelum membaca Al-Qur'an hendaknya kita bersiwak. Pakai siwak. Ya. Pakai siwak. Ini. Ini sunnah kan ya? Sunnah. Likulli ibadah. Ya. Di situ di kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah siapa pengarangnya? Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadal. Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadal ya. Beliau orang Tarim ya. Asalnya Tarim. Asalnya Tarim tapi meninggalnya di Syahir. Di Syahir meninggalnya. Di Syahir apa di? Di Syahir. Ayo di Syahir. Tamam. Beliau menyebutkan di situ bahwasanya yusannu as-siwaka fi kulli halin wa yata'akkadu al-wudu was-shalah li kulli ihramin wa iradatu qiraatil Qur'an. Ya. Di situ beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Bafadal ya. Syekh Abdullah bin Abdurrahman. Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadal berkata bahwasanya sunnah ya bagi mereka ya siwak ya, di setiap keadaan. Apapun itu keadaannya. Ya, maksudnya ibadah. Ya, wa ta'akkadu wudu. Ya, dan paling dianjurkan lagi ketika sebelum wudu. Terus ketika mau sholat. Ya, likul ihramin ya, sebelum sholat ya, sebelum sholat. Terus ketika qiraatul Qur'an. Sunnahkan sebelum siwak untuk. Terus apalagi adabnya sebelum kita membaca Quran, adabnya berpakaian yang rapi. Ya, berpakaian yang rapi menghadap kiblat. Ya, jangan sampai kita baca Quran kita cuma pakai kaos, ya, kaos pendek gitu. Kaos bola. Enggak pakai kopiah. Ya, celana pendek kadang. Ya, itu enggak boleh. Ya. Enggak ada adab dengan Quran. Enggak ada keagungan kayak majalah komik biasa. Kayak koran jadinya. Kayak koran jadinya. Ayo. Nah, setelah kita udah memenuhi adab-adab sebelum membaca Al-Qur'an. Nah, adab ketika membaca Al-Qur'an. Gimana sih adab membaca Al-Qur'an itu? Pertama, sudah pasti harus dengan tartil. Ya. Tartil, terus bertajwid juga. Terus juga makhraj hurufnya diperhatikan, ya. Katanya Al-Imam Ibnu Jazari, beliau berkata, "Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu, li'annahu bihil ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala." Ya. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun, dan kita mengambil tajwid ketika membaca Al-Qur'an, kita memakai tajwid ketika membaca Al-Qur'an itu wal akhdhu hatmun lazimu, suatu yang wajib. Nah, malam yujawwidil Qur'ana athimu. Barang siapa yang tidak membaca Al-Qur'an dengan tajwid athimu, berdosa dia. Karena kenapa? Li'annahu bihil ilahu anzala. Karena diturunkan dari Allah Subhanahu wa taala sudah bertajwid, ya. Nah, wa hakadha minhu ilaina wasala. Dan begitu juga sampai kepada kita sampai sekarang ini dalam keadaan bertajwid. Ya. Maka seyogianya bagi mereka yang ingin menghafalkan membaca Al-Qur'an, hendaknya dia membaca dengan khusyuk, ya, bertajwid, tartil, enggak tergesa-gesa. Kedua, mentadabburi bacaan. Ya, ditadabburi, enggak tergesa-gesa tadi itu, ya. Terus khusyuk, tenang dalam membaca Al-Qur'an, enggak bingung baca Al-Qur'an. Dapat 2 lembar, dia jam. Ya, udah tengok jam, udah balik kurang berapa lagi. Cepet-cepet gitu. Iya, ini kurang 5 lembar lagi. Nah, itu agak kurang adab gitu loh. Tamam, ya. Terus kalau ada orang datang ngajak bicara, ya. Itu aslinya bagi mereka yang mau ngajak bicara orang yang membaca Al-Qur'an tuh enggak pantas juga aslinya. Karena beliau ini udah masgul dengan baca Al-Qur'an, seakan-akan dia bercakapan dengan Allah SWT, ya. Gitu. Terus setelah itu ketika kita selesai membaca Al-Qur'an, adabnya pertama berdoa, ya. Kedua, kita taruh tempatnya ke tempat yang layak, ya. Jangan sampai taruh bawah, dicium, ya, Qur'annya. Bahkan
Al-Fakir ingat salah satu guru kita Al-Habib Abu Bakar Masyhur yang kemarin meninggal rahimahullah. Beliau kalau setiap selesai membaca Al-Qur'an ya, itu kita lihat belum selesai ya, maksudnya belum selesai shadaqallah ini belum, cuman mau pindah halaman. Pindah halaman. Cium dulu. Setelah baca satu muka Cium. ya, cium lagi, pindah. Saking adabnya beliau ya, semakom beliau ini ya, yang harus kita tiru insyaallah tabarakallah itu. Oke, kalau ngomongin adab nih kita sepakat ya, emang kita nih nggak boleh sembarangan boleh dalam membaca negosiasi. Al-Quran. Nggak ada. Harus dalam keadaan bersuci dan menghadap kiblat, sunnahnya bersiwak dan segala macam yang tadi udah disebutkan oleh antum. Tapi jujur ya, di bulan Ramadan ini ada dua tipe orang, Beb. Ada yang baca Al-Quran itu cepet-cepet, mau cepet-cepet hatam nih. Cepet-cepet nih hatam nih biar sebulan bisa hatam 2 kali atau 3 kali. Dan juga ada orang yang baca Al-Quran itu dengan pelan-pelan, tapi dia sambil mentadabburi makna isi dalam Al-Quran tersebut. Menurut ente lebih afdol yang mana tuh di antara dua orang yang tersebut? Menurut ana sudah pasti yang pelan-pelan dan mentadabburi Al-Quran ini ya. Soalnya mereka membaca Al-Quran pelan-pelan ini dan mentadabburinya sudah pasti lebih memperhatikan tajwidnya dan makharijul hurufnya. Dulu nih ya, Rafli, pernah dikisahkan oleh Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad pada zamannya. Ya. Beliau itu cerita salah satu salaf terdahulu itu diberi pertanyaan kayak gini juga, ya, tapi dalam bentuk berbeda. Ya. Orang ini tanya ke salafun soleh, apa namanya? Ayyuma afdal? Ya. Mana yang lebih afdal? Orang membaca surat Al-Baqarah aja sama surat, ada orang yang baca 2 surat Al-Baqarah sama Al-Imran, dan mereka berdua ini mulainya bareng ya, selesainya bareng. Ya. Anggap aja sekarang surat Al-Baqarah berapa juz, Safik? Al-Baqarah 3 juz. 2 juz setengah. 2 juz setengah lah. 2 juz setengah. Ya. Al-Fakir pengalaman tuh 1 juz tuh aku syek lah 40 menit, 45 menit itu tartil dah insyaallah. Ya. Sekarang 40 ya, kalau misalnya 1 juz itu 45 menit atau anggap aja 40. Ya, berarti kalau 2 juz berapa? Anggap ya 80 ya, 80 90 menit lah. Ya, itu selesai Baqarah. Ya. Kalau misalnya surat Al-Baqarah sampai surat Al-Imran, kita udah pasti yang baca 2 suratnya masih udah cepet-cepet ya. Ngebut banget dah itu. Tancap gas, bang, buru-buru. Nah, terus kata salafun soleh, kata orang ini, mana yang lebih afdal? Nah, kata salafun soleh, yang baca surat Al-Baqarah saja yang lebih afdal. Ya. Walaupun dibaca sedikit ya. Walaupun sedikit. Sedangkan yang seorang itu lagi Baqarah sama Al-Imran. Iya. Karena kenapa? Ya. Imam Haddad langsung bilang di situ, ya. Menurut Imam Haddad, ya, orang yang membaca surat Al-Baqarah aja ini dapat kemuliaan lebih. Karena kenapa? Karena dia membacanya udah pasti dah. Dengan tajwidnya yang benar, dengan makharijul hurufnya, ditadabburi, ya, diresapi, ya. Enggak tergesa-gesa, ya. Sebagaimana salaf dulu, sahabat-sahabat dulu itu kalau baca Quran pasti mereka mentadabburi. Bahkan Sayyidah Umar juga diceritakan di Ad-Tibyan fi Adabi Hamal Quran karangannya Al-Imam Nawawi. Lail kullu, ya. Setiap malam mentadabburi Quran di salat. Ya. Terus salaf-salaf yang lain, Imam Habsyi. Ya, dan kata beliau Imam Haddad, ya seharusnya orang yang membaca Al-Quran itu seperti itu. Harus ditadabburi juga ya. Seharusnya seperti itu. Harus tartil, menghadap kiblat, ya. Ini demi mengagungkan Quran, ya. Proses adabnya kita dengan Al-Quran. Begitu. Bahkan guru kita Al-Habib Alwi, Sayyid Alwi bin Ahmad Al-Habsyi pernah bilang ke kita siapanya orang, ya, yang membaca Al-Quran, ya, tanpa memperhatikan tajwidnya,
geratal-geratul, misalnya pokoknya baca wis. Nah, maka sungguh dia ini udah menghilangkan sir dan barokah ketika membaca Al-Quran itu sendiri. Wallahu a'lam. Kalau tadi kita bahas tentang kualitas baca Al-Quran, kali ini kita bakal bahas tentang yang bikin semangat orang baca Quran, Beb. Pasti ente juga pernah dengar dulu pas kecil, mungkin ada ustadz-ustadz di kampung kita yang ngomong dalam satu huruf dalam Al-Quran itu ada 10 kebaikan. Itu bisa dijelasin nggak makna dari satu huruf mendapatkan 10 kebaikan itu gimana? Nah, jadi betul. Yang Benar kita ya, berarti sering ya? dengar itu benar. Sabit dengan hadis Nabi SAW. Kata Kata Nabi SAW, man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah. Kata Nabi SAW. Wal hasanatu bi asyri amsalihha. Kata Nabi SAW, barang sesiapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, maka baginya itu pahala. Kemudian wow di situ. Wow apa? Wow di situ wow istinaf dalam. Kalau kita cakap dalam ilmu nahwu lah. Al-waw tu wow istinaf. Dan bermula kebaikan tersebut apa? Dengan apa? Sama dengan apa? Dengan 10 kali ganda. Makna kata kalau kita baca Al-Quran, setiap huruf yang kita baca tu dapat pahala. Betul, dapat pahala. Pahala tu banyak mana? Wal hasanatu bi asyri amsalihha. Allah gandakan satu huruf tu dengan 10 kebaikan. 10 kebaikan. Satu huruf itu gimana, Ustaz? Maksudnya satu huruf itu gimana? Dari bismillah mungkin ada. Nah, kata Nabi SAW, bukanlah satu huruf itu alif lam mim itu satu huruf. Bukan. Tetapi alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, dan mim itu satu huruf. Berarti dalam alif lam mim itu kita bisa mendapatkan 30 kebaikan. Kita boleh dapat 30 pahala dekat dalam alif lam mim sahaja. Masya-Allah. Jadi macam mana? Nak kata macam mana orang yang dah hatamkan berkali-kali bacaan Al-Quran itu. Juga kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah di dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali alaihi rahmatullah, katanya man qara'a al-Qur'ana wa huwa qa'imun fi shalah kana lahu bi kulli harfin mi'ata hasanat. Barang sesiapa yang membaca Al-Quran ini hal keadaan dia itu berdiri di dalam solat, maka satu huruf yang dia baca itu sama dengan 100 kebaikan. Kayak sholat tarawih di sini saat di obat ini. Iya. Iya. Itu gimana pahala-pahalanya mereka ya? Sekali tarawih berapa itu, Pak? Nah, itu kemudian Sayyidina Ali kata lagi, barang sesiapa yang membaca Al-Quran ketika solat di dalam keadaan duduk, solat di dalam duduk. Jadi solat makruf lah, seandainya solat sunat, kita boleh solat sunat sambil duduk. Adapun kalau fardu tak boleh lah. Jadi imma duduk ataupun kalau uzur kata sakit. Jadi kita boleh solat imma mutarabbi'an ke mutaja'an dan sebagainya lah, seperti yang mana yang telah dibahaskan di dalam kitab fikih. Nah, jadi kata Sayyidina Ali, orang yang membaca Al-Quran ketika solat di dalam keadaan dia duduk, maka baginya itu 50 kebaikan. Kurang sikit. Yang berdiri dapat 100. Yang duduk itu dapat 50. Yeah. Kemudian ya, sikit-sikit. Kemudian kata Sayyidina Ali lagi, barang siapa yang membaca Al-Quran luar daripada solat, maksudnya bukan dalam keadaan solat lah, tetapi di dalam keadaan berwudu, maka baginya itu 25 kebaikan. Kurang sikit. Kemudian kata lagi, barang siapa yang membaca Al-Quran di luar dalam keadaan solat dan di luar tidak berwudu, di luar keadaan solat dan dia tidak berwudu, baginya 10 kebaikan setiap satu huruf. Masya Allah, banyak banget ya, cuma sekali satu huruf. Dengan satu huruf saja. Cuma berbezalah ahwal keadaan. Itu sebagaimana yang dikatakan Nabi Muhammad SAW kepada putrinya itu ketika beliau khidmah ke suaminya Imam Ali karramallahu wajhah, kan ngeluh capek kan. Ya. Nabi bilang ke putrinya Sayyidah Fatimah, ajruki ala qadri ta'abuki insyaallah, atau kama qala. Ya. Ganjaran kamu itu sebagaimana kamu itu capek. Ya. Kan sholat berdiri sama sholat duduk kan capekan sholat berdiri kan? Nggak mungkin sampai capekan sholat duduk. Benar. Sholat duduk
lebih capek daripada sholat yang berbaring. Iya. Gitulah. Jadi pantas mereka yang sholat berdiri terus sambil baca Quran dapat pahala lebih itu udah pantas lah gitu. Siap. Cocok gitu sama amalnya. Jadi dengan Al-Quran ini saja kita boleh mendapatkan pahala yang sangat-sangat banyak. Allah bagi free je pahala. Gratis. Tapi kadang masih ada yang nggak mau gitu loh. Nah, itu dia. Dengan sebab baca Al-Quran je. Allah bagi yang pahala macam itu je. Itu belum kita ceritakan lagi. Ada warid pada hadis Nabi SAW. Tak kala Nabi berkhutbah di akhir bulan Syaban, kata Nabi SAW, ini saya ringkaskanlah daripada hadis itu. Kata Nabi SAW, barang sesiapa yang melakukan amalan-amalan sunat, maka barang sesiapa yang melakukan amalan-amalan sunat di dalam bulan puasa, di dalam bulan Ramadan, maka Allah memberinya pahala sama seperti mana dia melakukan amalan fardu. Dan barang sesiapa yang melakukan amalan fardu di dalam bulan Ramadan, Allah berinya pahala sama seperti mana dia melakukan 70 amalan fardu. Berarti kalau kita baca satu huruf aja dalam Quran berapa udah ya? Iya. Kita setiap malam tarawihnya di sini. Quran juga satu hari 7 juz. Belum lagi yang mereka santri-santri yang baca sendiri. Ada yang udah hatam, ada ini. Jadi kerana itu banyak salafun salihin mereka ni suka di dalam memperbanyakkan bacaan-bacaan Al-Quran. Mereka ni suka memperbanyakkan. Kan Imam Abu Hanifah alaihi rahmatullah taala, beliau mengkhatamkan Al-Quran di dalam bulan Ramadan 60 kali khataman di waktu pagi dan 60 kali khataman di waktu malam. Imam Abu Hanifah. Khatam satu Al-Quran berarti? Satu Al-Quran. 60 kali pagi, 60 kali malam. Ma'annahu ya dulu waktunya diberi keberkahan waktu mereka. Iya, mungkin itu Saya juga bagi ya. contoh mudah lah. Bagi contoh simple. Kita pergi ke Syekh Nabi Allahud sekarang zaman sekarang, kita pergi ke Syekh Nabi Allahud naik bas lebih kurang 3 jam lah 3 jam 2 jam lah. 3 jam 2 jam. Kalau langsung nih. Ya, sampai langsung. Tapi zaman Imam Ali Al-Habsyi dulu naik unta 3 hari. 3 hari. Lama juga ya. Masafah sama je. Maksudnya jarak itu sama. Kan? Tetapi kenapa Imam Ali Habsyi 3 hari naik unta, kita naik bas dalam 2-3 jam? Kerana kapasiti. Kita kata makruf mudah faham kenderaan lah. Beza kenderaan. Macam tu juga. Imam Abu Hanifah boleh habiskan bacaan Al-Quran itu 60 kali. Kita baca nak habiskan satu kali khataman tu pun kadang-kadang kadang-kadang ada sebagai orang pun satu bulan Ramadan tu dia niat satu khatam sekali je khatam. Satu bulan Ramadan. Sedangkan apa kita kata ayat sama semua. Surah daripada Al-Fatihah sampai An-Nas. Tapi kenapa ni boleh banyak, ni boleh sikit? Macam Ustaz Afif kata tadi, kena keberkahan. Adanya keberkahan waktu di dalam para salafun salihin kita ni, Allah titipkan keberkahan waktu di dalam waktu-waktu mereka ni, sebab tu mereka boleh memperbanyakkan. Juga diceritakan Imam Abu Hanifah ketika dia wafat di tempat yang mana dia telah mengkhatamkan bacaan Al-Quran sebanyak 7,000 kali khataman. 7,000. 7,000. 7,000. Dia wafat dekat situ. Dekat tempat yang mana dia baca Al-Quran itu. Nak kata betapa harisnya mereka itu di dalam keinginan mereka itu membolak-bolak ketika nak membaca Al-Quran tu. Nak sangat membaca Al-Quran. Imam Syafi'i pun ada juga ceritanya. Makruf Imam Syafi'i alaihi rahmatullah. Imam Syafi'i di selain bulan Ramadan paling kuranglah 1 kali sehari ni, bukan sebulan. Belum ngarang kitabnya. Imam Syafi'i kan makruf. Dia mujtahid mutlak. Sibuk dengan masalah fikihiyahnya, dengan fatwanya, dengan musannifatnya. Banyak waktu dia dah habiskan dengan kitab, fikih dan sebagainya. Hatta di dalam solat pun Imam Syafi'i kadang terbayang-bayang masalah fikih.
Tapi saking menghayatinya ya. saking mendarah daging udah fikih itu bagi Imam Syafi'i. iya. Tetapi masih lagi boleh khatamkan sekali khataman setiap hari. Tu belum cerita lagi kalau bulan Ramadan. Bulan Ramadan setiap hari 60 kali khataman, sama macam Imam Abu Hanifah tadi. Setiap hari 60. Pagi 60 malam. Imam Syafi'i sehari sekali je. Maksudnya sehari tu 60 kali je. Sehari 60 kali. Sehari 60 kali. Kalau Ramadan. Ramadan. Kalau Imam Abu Hanifah tadi 120 kali. 60 pagi, 60 malam. Soalnya emang keberkahan waktu ya. Iya. Jadi kenapa? Macam tertanya-tanya. Kenapa mereka ini sangat-sangat menginginkan di dalam memperbanyakkan Al-Quran? Jadi, amalan membaca Al-Quran ini dia dihitung pahalanya itu macam kita cakap tadi setiap per huruf. Jadi tak kisahlah imma dia ini ada niat riak, tak khusyuk, tak apa-apa sekalipun, tapi tetap dihitung pahalanya itu. Sekalipun dia tengok je mushaf itu. Ngeliat doang tuh, ngeliatin dapat pahala. Itu pun dapat pahala. Berbeza dengan amalan-amalan yang lain. Amalan-amalan yang lain memerlukan fahamnya, tikrar, sentiasa mengulangi amalan tersebut. Kalau tak ulang tak jadi dan sebagainya kan. Berbeza dengan Al-Quran. Al-Quran baca, semua yang kita baca itu dapat pahala. Jadi kerana itulah ulama-ulama kita sangat-sangat menginginkan di dalam membaca Al-Quran dan memperbanyakkan membaca Al-Quran ni. Kata Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail, orang yang apabila hati dia ni bersih, apabila hati seseorang itu bersih, dia takkan pernah kenyang pun untuk membaca Al-Quran. Takkan pernah kenyang. Merasa kurang terus ya. Iya. Al-Quran. Al-Faqih dulu pernah, ketika Al-Faqih hafal Quran dulu, tapi tak habislah. Berarti dia dari kecil hafal Quran? Enggak habis. Berapa juz? 6 juzuk. 6 juzuk. Jadi ketika waktu tu dah pening. Penak. Macam mana ni? Tak nak ah. Tak say lah. Apa ditasih? Tak nak lah. Enggak mau. Tak mau lah. Anak-anak terjemahin pemirsa. Tak say lah. Penat lah ni. Kata. Kemudian Al-Faqih ambil nasihat daripada seorang kawan Al-Faqih ni, pada sahabat Al-Faqih. Dia kata, kenapa nak berhenti hafal Quran? Sedangkan orang yang hafal Quran ni, mereka ni takkan pernah kenyang. Ni mesti nak lagi. Macam mana dia heran? Macam mana kau pula nak berhenti hafal Quran kan? Imam Habsyi pun, Imam Ali Al-Habsyi sendiri pun pelik. Kenapa? Apa masalahnya? Aku tengok orang ni dia baca Quran. Dia sentiasa muwadhabah baca Quran. Bingung ya Imam Ali ya? Bingung. Tapi orang ni masih ada penyakit-penyakit yang penyakit-penyakit hati lah. Ada waham, ada apa itu ini. Pelik Imam Habsyi. Macam mana sedangkan dia ni muwadhabah baca Quran. Jadi semoga kita diberikan Allah titipkan keinginan dalam hati kita ini untuk memperbanyakkan baca Al-Quran. Amin. Allah Subhanahu Wa Taala alam. Bahkan dari salah satu habaib di Hadramaut ya, itu kalau dia puasa paginya dia nggak baca Quran. Iya. Oh, kenapa tuh? Soalnya beliau ini ketika membaca Al-Quran saking lezatnya, saking manisnya, Allah zahirkan nikmat membaca Al-Quran itu terasa di bibirnya ini ada madunya. Terasa. Jadi manis gitu bibir. Manis. Jadi kalau misalnya beliau baca Quran batal puasanya. Tok asalnya itu kerasa gitu. Masya Allah. Maka dari itu beliau nggak baca Quran di pagi hari, bacanya di malam hari. Saking Masya Allahnya itu. Allah zahirkan bagaimana rasa kelazatan, kemanisan membaca Al-Quran itu Allah zahirkan. Semoga kita dapat kenikmatan itu semua ya, insya Allah. Amin. Tapi setelah dengar ini kayaknya pengen baca Quran terus selesai. tapi kan realitanya kadang kita punya kesibukan, aktivitas masing-masing, yang kuliah mungkin, yang kerja, apalagi di Indonesia sana kan, atau di Malaysia juga kan, nggak seperti kayak di sini gitu, waktunya kayak banyak banget rasa. Kalau Indonesia kan kita banyak kesibukan lah intinya. Ada nggak minimal banget kita baca Quran tuh dalam sehari di bulan Ramadan tuh
mungkin beberapa ayat kah atau beberapa lembar atau bahkan berapa juz? Dari antum ada gak minimalnya berapa gitu? Jadi ini personal question ni. Iya. Personal question. Ya. Jadi dia memerlukan personal answer. Ini mungkin dari pemirsa-pemirsa yang bingung. Ya. Ya. Di bulan Ramadan ini sibuk kerja, sibuk ngapa-ngapain, sibuk semuanya lah. Ya, ini ada saran dari Ustaz Syafiq tentang gimana sih membaca Quran itu harus segimana? Iya. Baik. Jadi kata ulama kalaulah kita ni tak mampu ataupun tak boleh nak amalkan semua, janganlah kita tinggal semua. Paling kurang kita buatlah sikit kan. Kemudian ada juga masalah ayyuhuma afdal, mana lebih utama untuk dia mengerjakan pekerjaan yang macam saudara Rafiq kita cakap tadi, ataupun untuk dia melakukan amalan-amalan sunat, mana lebih afdal? Nah, jadi kalau pekerjaan dia ini bersangkut paut dengan kewajipan dia untuk memberi nafkah kepada anak isteri dia dan sebagainya kan, maka ini dah menjadi satu kewajipan, satu kefarduan untuk dia untuk melakukan pekerjaan tersebut untuk mencari nafkah. Jadi kata ulama, istighal bil wajibat afdal minal masnunat. Mengerjakan perkara-perkara yang wajib itu lebih utama daripada melakukan amalan sunat, kata ulama. Jadi tak apalah dia kerja, tapi jangan sampai meninggalkan, nggak baca sama sekali gitu misalnya. Ya. Jadi pendapat bagi Al-Faqih sendiri, pendapat Al-Faqih di dalam membaca Al-Quran ini tak ada had. Ada batasan ya, mau 1 juz, 2 juz, 3 juz, 4 juz, 5 juz. Ya kalau nggak bisa 1 juz, kalau dikurangin, semakin dikurangin gitu ya. Iya. Kalau nggak bisa 1 juz, berarti 2 juz. Kalau bisa 2 juz, 3 juz. Iya. Kecuali kalau orang itu dia ada target, kita kata. Dia ada target nak mengkhatamkan bacaan Al-Quran itu. Contoh dalam dia katalah bulan Ramadan aku nak khatamkan 1 kali khataman. Jadi tak mengapa di situ kalau dia nak menghadkan bacaan dia per hari itu 1 juzuk. Kan, kalau dah 30 hari bulan Ramadan 30 juzuk, tak apa, tak ada masalah lah kalau dia nak menghadkan. Tetapi kalau jenis orang yang tidak menghadkan bacaan dia tak menghadkan target dia, jadi tak ada masalah, boleh je baca berapa banyak sekalipun. Kata guru kita Al-Habib Muhammad bin Ibn al-Munsib Ali bin Abdul Qadir Al-Habsyi hafizahullah ta'ala. Amin. Dia kata jangan sampai hari-hari kamu semua ni tak diisi dengan bacaan Al-Quran. Walaupun sedikit ya. Walaupun sedikit. Kata Habib Muhammad, walaupun 5 ayat. Sebab apa 5 ayat? Kata Habib Muhammad, paling sedikit baca Al-Quran tu 5 ayat. Sebab apa? Wahyu pertama diturunkan pun 5 ayat. Jadi ada tabarrukan di situ, mengambil berkat. Sekalipunlah paling cincai lah kita kata, cincai 5 ayat lah. Paling dikit ya. Paling sikit 5 ayat. Paling dikit 5 ayat ya. Cincai itu dikit. Jadi kata Habib Sa'ad Al-Idrus alaihi rahmatullah, kata Tarim. Disebutkan di dalam kitabnya Allahumma salli ala Muhammad. Disebutkan di dalam kitabnya Ilajun Nisyan. Ubat bagi orang pelupa. Kat situ dia menyatakan bahawasanya barang sesiapa yang nak menghafal Al-Quran, maka mulalah dengan menghafal 5 ayat. 5 ayat dahulu. Contoh memang dia target satu hari ni dia nak hafal, dia nak setoran 5 lembar. 5 lembar contoh. Tapi mulakanlah setiap hafalan tu 5 ayat. Habis 5 ayat, 5 ayat. Habis 5 ayat, 5 ayat. Kerana apa? Kerana alasan yang Habib Muhammad bilang tadi. Naam. Jadi di situ kata juga Imam Ghazali alaihi rahmatullah dalam kitab Bidayatul Hidayah, katanya amalan-amalan fardu ini diumpamakan seperti modal. Adapun amalan-amalan sunat ini seperti rebeh, keuntungan bagi kita. Kita melakukan amalan-amalan fardu kan. Jadi sekaligus kita melakukan amalan-amalan sunat itu balik keuntungan juga kepada kita. Contoh saya bagi dikisahkan ada 2 orang ini. Ada 2 orang. Seorang yang melakukan amalan fardu je, dia tak pernah melakukan amalan sunat qat. Dia tak pernah melakukan amalan sunat sekalipun. Abadan. Dan yang seorang lagi ni melakukan amalan fardu dan sunat. Jadi tak kala ketika mana dia nak dihisap di padang mahsyar, di akhirat sana, yang seorang yang melakukan amalan fardu sahaja ini
dihalang untuk masuk syurga. Dihalang untuk masuk syurga. Dia tanyalah, kenapa aku tak dapat masuk syurga? Apa salah? Apa salahnya nih? Apa salahnya? Aku buat amalan fardu setiap hari kot. Kata amalan, ya betul kau buat amalan fardu setiap hari, tapi amalan fardu kau ni kurang. Ada naqis. Maka di situ aku kata Allah, aku tak nak masukkan kau dalam syurga aku. Ada pun seorang ni, dia melakukan amalan fardu juga. Kurang juga. Kurang juga kan. Kalau kita nak kata kita semua di dalam melakukan amalan fardu, pasti ada kurang. Nak cerita kita solat tiap waktu 5 waktu. Belum cerita khusyuknya. Betul. Belum cerita khusyuknya, betul tak? Akbar. Pikirannya Demikian sendal. Pikirannya ke mana-mana. Sambosa dah habis apa belum ini? Pasti ada kurangnya dalam setiap amalan kita. Jadi kata Imam Ghazali, yang membuatkan keuntungan bagi kita itu dengan amalan-amalan sunat lah. Kan? Dengan amalan-amalan sunat macam solat qabliyah dan ba'diyah. Itu semua melengkapkan pahala solat fardu kita. Naam. Wallahu alam. Jadi emang enggak ada batasan kita ni harus baca sehari ni minimal segini segitu ya. Ada. Jadi ya intinya sehari kita baca tadi 5 ayat. Ya. Pokoknya ada lah. Iya, Jangan istiqomah lah ya. Jangan ditinggalkan pokoknya. Cuma dikit. Namun menariknya nih, ketika bulan Ramadan para ulama nih menganjurkan kita untuk memperbanyak bacaan Al-Qur'an. Lalu kenapa baca Al-Qur'an ini menjadi amalan yang paling dianjurkan di bulan Ramadan, Pep? Amalan membaca Al-Qur'an ini bisa menjadi amalan terpilih ya, yang paling dianjurkan oleh ulama. Ya sudah pasti sebagaimana yang kita dengarkan tadi, pahalanya itu spektakuler gitu loh. Sangat luar biasa ya. Sangat luar biasa. Ya. Jadi kita cuma baca berapa surat itu udah dapat Banyak banget. penting banget. Makanya dari ulama terdahulu sebagaimana diceritakan oleh Syafiq, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, siapa? Abu Hanifah. Abu Hanifah, gimana beliau ketika masuk bulan Ramadan dikencengin lagi beliau baca Qur'annya 40 hari apa? 60 kali. 60 kali hatam pagi, malam hatam 60 lagi. Ya. Terus Imam Syafi'i tiap harinya biasanya baca 1 juz. Ketika bulan Ramadan tancap gas lagi. Seberapa 100 apa 60 ya, 60. Ya. Juga faktor-faktornya lain, pertama juga Saudara Muhammad, bulan Ramadan ini bulannya Al-Quran sebagaimana diceritakan tadi di pembahasan awal, bahwanya Allah berfirman syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an. Bulan Ramadan itu di dalamnya diturunkan Al-Quran. Terus juga terpilihnya membaca Al-Quran ini karena ada suatu kejadian ya Rabil. Diceritakan di sebuah hadis, diriwayatkan oleh sahabat Abdullah bin Abbas ya, bahwasanya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas yaumal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana Jibril kulla lailatin min syahri Ramadan fayudarisuhul Qur'an. Dulu adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu paling dermawannya orang. Ya. Itu di luar bulan Ramadan ya, paling dermawannya orang. Ya. Enggak ada yang lebih dermawan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan ya. Dan paling dermawannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masuk bulan Ramadan ya. Ya, hina yalqahu Jibril, ketika beliau ini bertemu dengan malaikat Jibril, fayudarisuhu Al-Qur'an ya. Maka beliau sama malaikat Jibril mudarasatul Qur'an. Ya. Maka dari itu banyak tadarus di masjid-masjid ya. Soalnya Nabi Muhammad sama malaikat Jibril ini mudarasatul Qur'an, jadi Nabi Muhammad baca Al-Qur'an, malaikat Jibril nirukan baca Al-Qur'an. Maka Jibril baca Al-Qur'an, Nabi Muhammad nirukan itu. Setiap Ramadan, setiap malam murajaahnya itu. Ada murajaah setiap malam bulan Ramadan. Itu pasti ketemu Nabi Muhammad. Tapi emang alasannya ya karena momentum terbaiknya di bulan Ramadan ya, Pe. Iya, soalnya itu syahrul Ramadan alladzi unzila fihi unzila Al-Qur'an. Qur'an. Ya kita Terus puasa dan Quran ini saling berkaitan. Ya.
disebutkan juga di dalam hadis, ya, diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya, dari sahabat Rasulullah SAW, Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, ya. Beliau bersabda, ya, as-siyam wal Qur'an yashfa'ani lil abdi yaumal qiyamah. Puasa dan Quran ini dua-duanya bisa mensyafaati seorang hamba ketika hari kiamat, ya. Wa yaqulu siyam, ya, ayya rab mana'tuhu at-ta'am wa syahwat fin nahar fasyaffi'ni fihi, ya. Puasa ini, ya, amalan puasa ini bilang sama Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat, ya Rab, orang ini ya Rab sering ana buat lapar ketika siang hari, sering ana cegah dia biar enggak melakukan apa yang dia inginkan syahwatnya, ya, maka biarkanlah aku memberikan syafaat kepada seorang hamba ini yang senantiasa berpuasa, gitu. Terus wa yaqul Quran, dan Quran juga ngadu kepada Allah SWT, bilang kepada Allah Subhanahu wa taala, wa yaqul Quran mana'tuhun naum bil laili wasyaffi'ni fihi, ya. Ya. Quran juga ngelapor bilang kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, ya, orang ini ya Rabb telah aku cegah dia ketika malam tidur, ya Rabb, tak pernah tidur, ya Rabb, ya, dia baca Quran terus, ya Rabb, bacaan terus, ya. Nah, maka biarkanlah aku memberikan syafaat kepadanya, ya. Maka kata Rasulullah, maka kedua-duanya ini dibolehin nyafaatin hamba, ya. Masya Allah. Gitu. Begitu. Tapi Bib, tantangan sebenarnya ini kan datang ketika bulan Ramadan ini sudah lewat. Ya. Kadang kita semangat di bulan Ramadan baca Quran, tapi pas udah bulan Ramadan lewat, banyak dari kita yang meninggalkan Al-Quran. Ada gak cara supaya kita tuh bisa selalu istiqomah di dalam bulan Ramadan, begitu juga di luar bulan Ramadan, agar terus bisa membaca Al-Quran? Ada gak caranya? Baik, ada caranya. Kata Nabi SAW, ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla, kata Nabi SAW. Amalan yang paling dicintai di dalam melakukan sesuatu amalan itulah kepada Allah Subhanahu wa taala ialah apa? Ialah amalan yang sentiasa terus menerus, iaitu istiqamah lah, yang sentiasa terus menerus. Kata Nabi, wa in qalla, sekalipun amalan yang kau lakukan itu sikit je kau buat, kan? Contoh, seseorang itu Baca Quran, solat lah, kita kata solat. Dia solat, setiap kali dia, kita bagi contoh solat duha lah, solat duha, kawan ni kata aku nak solat duha lah, tapi setiap kali aku nak solat tu aku kata aku mana solat 2 rakaat tak solat duha 2 rakaat. Aku orang hebat. Setiap kali nak solat yang paling martabat paling tinggi 12 rakaat, nak solat duha tu 12 rakaat. Menyombongkan diri. Sekali tu je kita kata. Seminggu sekali. Ada pun yang seorang lagi ini, dia solat 2 rakaat aje, tapi tiap-tiap hari dia istiqamah melakukan tu. Setiap hari. Itu yang dimaksudkan Nabi SAW. Ahabbul amal, amalan yang paling dicintai ialah yang sentiasa terus menerus. Jadi dari sini kita mendapati bahawasanya cara terbaiklah untuk kita istiqamah melakukan amalan tersebut, sama ada di dalam bulan Ramadan maupun luar bulan Ramadan. Yang paling terbaiknya, contohlah kalau kita kata seorang itu nak baca Al-Quran, kan? Dia nak baca Al-Quran, tapi dia takut tak boleh istiqamah bulan Ramadan atau luar bulan Ramadan, kan? Jadi cara yang paling terbaik, yang macam mana kita nampak dalam gambaran hadis ni, untuk kita mulakan sikit demi sedikit. Jadi kita baca dulu Al-Quran itu 1 juzuk dulu, kan? Ataupun kita kata setengah juzuk lah, setengah juzuk dulu sehari, setengah juzuk. Kita cuba dulu ringkaskan dulu amalan kita ni, supaya kita tak nampak amalan ni berat bagi kita. Latih dulu ya. Latih dulu dengan sikit-sikit, supaya kita macam yang Al-Faqih dah ceritakan tadi, Al-Quran pun diturunkan sikit-sikit. Supaya apa? Sabit.
Itu juga amalan-amalan yang kita lakukan ni untuk kuatkan hati kita Menguatkan ni supaya tak jatuh di tengah-tengah, di pertengahan nanti. Dengan kita mulakan dari sikit dulu. Kita mulakan sikit. Lama-lama dia jadi bukit. Betul tak? Lama-lama dia jadi bukit. Nah. Baik. Jadi cara untuk menyelesaikan lagi permasalahan bagi seseorang untuk istiqamah melakukan amal ini, untuk dia buat satu jadual amalan dia Setiap harinya. setiap hari. Dan ini pun menunjukkan bahawasanya dia betul-betul semangat. Dia betul-betul semangat. Kata Sayyidina Muhammad dalam hadis yang apabila seseorang itu, apabila dia nak pergi kepada Allah dalam keadaan berlari, nescaya Allah akan berlari juga kepada dia. Jadi dalam bulan Ramadan dia nak istiqamah melakukan amalan tersebut, dia buat sungguh-sungguh. Nak istiqamah ni dia buat jadual, dia susun. Hari ni dia nak baca ni, dia nak buat amalan ni, dia nak buat amalan tu, dia nak buat amalan ni. Dan mulakanlah amalan tersebut sikit demi sedikit. Nanti agak-agak dah macam okey boleh ni, dia tambah sikit, tambah lagi. Pasti Allah bantu ya. Pasti Allah bantu. Pasti Allah bantu. Kalau kita nak, yelah kita nak pergi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, macam yang saya cakap tadi kan. Kita nak pergi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pasti Allah akan sambut kita. Betul. Kita nak bertaubat, hatta Allah paling suka orang yang bertaubat. Allah paling suka sekali orang yang bertaubat. Innallaha yuhibbut tawwabin. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul Mutatahhirin. mutatahhirin. Jadi macam mana kalau seseorang itu kita kata yalah dia tak sedar yang bahawasanya dia ni buat salah. Lepas tu tak suka pula tu, ataupun tak sentiasa melazimi di dalam bertaubat pula. Macam mana kita kata? Sedangkan Allah nak bagi percuma je dekat situ. Bertaubat dan aku akan ampunkan segala dosa-dosa kau. Tambah-tambah pula lagi di dalam bulan yang mulia ni, bulan Ramadan. Apalagi bulan Ramadan. Apalagi Bahkan Bulannya Al-Quran ya. di hadis Rasulullah SAW itu, man adraka Ramadan walam yaufir. Itu mana barang siapa yang mendapati Ramadan terus dia ini enggak habis dosanya, abadahullahu minan nar, abadullahu minal jannah, abadullahu minal jannah, maka Allah akan jauhkan dia dari surga. Kama qala. Terus ada juga di dalam tapi lari jauh pula ni kan. Tak apa, kita ambil sikit. Enggak apa-apa. Ada juga dalam hadis tu mafhum ibarah dia, malaikat Jibril kata, celakalah bagi orang yang bila masuk bulan Ramadan dan Allah tak ampunkan segala dosa-dosa dia. Nabi kata amin. Sama kayak makna. Takkan Maksud itu. ketika mana Nabi nak naik ke mimbar, kan ada anak tangga kan, Nabi naik satu-satu. Dan soalan terakhir tu yang kita cakapkan tadi tu. Baik, kita kembali kepada permasalahan istiqamah tadi. Jadi untuk dia mulakan sikit demi sedikit kan. Untuk dia mula sikit-sikit. Tak lupa juga untuk dia memperbanyakkan doa. Kata Nabi apa? Ad-du'a usilahul mu'minin. Doa itu senjata bagi orang yang beriman. Jadi mintalah kepada Allah, bantu aku untuk aku istiqamah melakukan segala amal-amalan kan. Minta juga taufik dan hidayah. Kerana taufik dan hidayah ni, taufik ni adalah kunci bagi amalan kita. Kita tak boleh buat apa-apa pun melainkan adanya taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mintalah taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini ada satu faedah yang saya nukilkan daripada guru kita Al-Habib Muhammad bin Musib Ali bin Abdul Qadir Al-Habsyi radhiyallahu taala. Tak kala kita daurah kitab Madha fi Sya'ban, ada bab salatut tasbih. Antara akhir-akhir jugalah tu. Akhir-akhir kitab tu pun pertengahan, ingat saya. Kata Habib kat situ, kata Habib Muhammad, barang sesiapa yang melakukan solat tasbih ni, maka ini ialah amalan yang mujarrab bagi seseorang untuk istiqamah di dalam beramal. Dan juga ilaj, ubat bagi orang yang sentiasa mudahwamah alal ma'siyah, ala fi'lil ma'siyah. Ubat bagi orang yang sentiasa melakukan amalan-amalan maksiat ni, maka solat tasbih adalah amalan yang paling mujarrab, kata Habib Muhammad. Jadi tak kala kita beruntung kat sini, kita solat
Tasbih setiap Tarawih. malam. Tasbih lagi. Jadi Amwat niat, lagi. iya, amwat lagi, witir lagi. Memang celaka lah. Makanya tuh anak bilang Memang celaka ini lah udah- kalau orang keluar udah- bulan Ramadan ni. Iya. Masih melakukan maksiat gitu. Iya, memang celaka lah. Jadi niatkan sekali. Dan kita beramal tu, kita buat solat tasbih, kita niat. Niatlah. Semoga amalan-amalan ini Allah bantu kita untuk melakukan amalan-amalan, istiqamah dalam beramal dan sebagainya. Jadi itu saja. Allahu a'lam. Masya Allah ya, udah panjang banget dari tadi kita ngobrolin tentang keutamaan Al-Quran, pahala membaca Al-Quran dan segala macamnya itu. Semoga pemirsa yang nonton di Indonesia maupun di Malaysia bisa mendapatkan faidah yang sudah kita obrolin tadi. Insyaallah. Jadi mungkin setelah episode ini selesai, jangan langsung tutup aplikasi dulu, like dan subscribe dulu ya, Beb. Iya. Hanya di Al-Ribat TV. Insyaallah Aribat TV mau buka cabang Malaysia insyaallah. Insyaallah, insyaallah. Langsung Syafiq nanti ketuanya, Beb. Ketuanya siapa? Terima kasih untuk narasumber kita pada podcast kali ini. Saya sebagai host undur diri. Maaf kalau ada kata-kata yang salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.